langsung dari luar. Ya, terima kasih Anda yang terus bersama dengan kami. Baik, menjemput pasal taksi ini, masihkah Anda ingat mengenai TRIMA ataupun TR1M? Taksi Rakyat Satu Malaysia yang merupakan program bantuan taksi rakyat satu Malaysia yang dilahirkan dari keputusan buah fikiran yang amat berhormat Dato' Sri Najib Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri kita, di atas keprihatinan beliau mengenai masalah yang dihadapi pemandu taksi. Dan yang amat berhormat Perdana Menteri faham akan keluhan pemandu taksi yang menghadapi kos penyelenggaraan yang kian meningkat yang turut menggugat keselamatan serta keselesaan penumpang. Berikutan itu, TRIMA dilahirkan sebagai satu inisiatif menyeluruh bagi bantu-bantu taksi dan sekaligus menaikkan taraf perkhidmatan taksi di Malaysia. Program bantuan tayar satu Malaysia untuk taksi BT1M merupakan program pertama yang dilancarkan di bawah taksi rakyat satu Malaysia. Antara program lain yang bakal yang dilancarkan adalah termasuk lansuran berkelompok serta Hairat, Duta Taksi dan lain-lain lagi. Baik, secara ringkasnya senang saja, program TRIMA ini diharapkan bukan saja membagi mutu perkhidmatan taksi, ia juga mampu meningkatkan persepsi dan keyakinan rakyat terhadap perkhidmatan taksi. Baik, abang-abang taksi itu nak tahu dengan lebih lanjut lagi, boleh terus telusuri www.spad.gov.my. Macam-macam ada dekat sana. Ya, sekejap nanti kita akan bersama lagi ucapan-ucapan anda menerusi Facebook, menerusi kiriman SMS di 32776. Apapun terbaru daripada Tasha Man Syahar, sekejap nanti dengan Cuba Tekan bakal menghiburkan anda. Kita bersama dahulu lagu yang dinyanyikan oleh seorang model, menjadi seorang pelakon dan kini menjadi seorang penyanyi. Dan jangan terkejut, juga merupakan seorang komposer yang semakin betul-betul ini jangan terus layan Ceria Pagi Nasional FM, sentiasa di hati. Tak pernah tolak cintaku, kau tak percaya padaku, kau pernah benci namaku. Dulu kau arahkan ku lari darimu, tapi segalanya telah berubah. Kau telah mengenal isi hatiku, dan kini mula memanjakan aku. Ini selalu kau kata sayang, I love you. Terima aku, kasihlah aku. Ini janjiku, dan ku buktikan padamu. Setiap waktu, hatiku tetap bersamamu. Kau telah mengenal isi hatiku, dan kini mulai